Baik, Sam Darby kembali menghidupkan peluang rebut slot automatik ke suku akhir selepas pastikan kemenangan sulung 1-2 di Stadium Shah Alam. Sudah pasti Selangor mahukan kutipan 3 mata penuh di laman sendiri, namun aksi long lie di babak pertama seakan menafikan hasrat itu. Tiada sebarang percubaan membahaya membuatkan aksi di Stadium Shah Alam hanya berlalu hambar. Hanya satu peluang terbaik dari Sam Darby mengurusi sepakan percuma Mateo Roskam minit 31, namun berjaya dinafikan Farizal Marlias. Masuki babak kedua, Selangor buka tirai jaringan menerusi Hazwan Bakri yang mendapat hantaran Paulo Rangel minit 62. Kedudukan Selangor di depan tidak lama selepas Sam Darby berjaya bangkit samakan kedudukan menerusi Fakhrul Razi Kamarudin minit 73. Sam Darby mahu pastikan aksi pada Rabu milik mereka, hantaran Juzaili Samion cemerlang disempurnakan Mateo Roskam minit 81. Tamat perlawanan, Selangor 1, Sam Darby 2.